kita ambil barang daripada US contohnya ya. Okay. Contoh kita okey choose 5 meter and ambil US. Harga dia harga dia okey, kalau macam ni memang okey untuk barang-barang macam ni. Okey, nampak ah. Cuma yang ni sebab dia pakai USPS and just 2.8 dolar. Murah ni kalau nak ikutkan, memang murah sebab mostly kalau pakai China, okay, China memang murah selalunya, memang selalu garang 1 dolar free. Okey, macam US pula selalunya dekat USPS ni garang 20 dolar tau. 20 dolar, 15 dolar. Okey, cakap harga barang ni dah jadi 24 dolar. Ha. Okay, macam item yang kita research tadi tu, okey, 5 meter kan? 5 meter. Okey, so kat sini 5 meter and kita pakai USPS, so memang laju. Okey. Harga pun 9 dolar tapi dia punya isu dia bukan 20 color ke apa, kita tak sure. Okey, nampak check kat sini ah. Okey, untuk item ni dia ada, memang dia tak cakap 20 color. Okey, dia cakap 24 key. 24 key tu just dia punya ni ah. Dia punya remote. Okey. Macam yang item tadi tu kita kena check betul-betul ya. Okey, nampak. Yang kita survey dia ada 44 key remote. Okey, yang lain pula 44 key remote. Ah, untuk barang-barang macam ni kena check sebab ni barang ada macam barang elektronik sikit kan, barang lampu-lampu macam ni. Ah, so hangpa kena make sure semuanya tepat yang hangpa research apa tidak. Ogiah. Okey, ha, kan maksud aku tu. Okey, macam kat sini. Macam kat sini dia memang 5 meter tapi dia punya remote, remote yang murah punya. Okey, macam kat sini kan. Okey. Dia remote dia 24 key. Okey. So dia tak okey lah pasal, so harga dia mungkin lain lah. Harga dia mungkin lagi murah kalau kita survey. Okey. Kalau kita survey dekat AliExpress, dekat eBay tadi tu. Okey, then tak apa. Kita check yang lain dulu. Try juga cari yang 20 colors tadi tu. Okay, 20 colors tadi tu. Kalau tak jumpa 20 colors tadi tu, tak ada masalah. Kita boleh ubah lagi. Kita boleh try survey lagi satu. Okay, macam ni. Okay, macam ni 16 ft. 16 feet ni maksudnya kaki dia silap ni. Okay, so kat sini 16 colors. Remote 44 key. Ah, still tak sama. Okay, macam, okay, kenapa kita tak ambil yang ni je contohnya aku nak beritahu kan. Mungkin dalam setengah orang dia akan terjenis ya. Okay, ni dah murah item ni je kan, 9 dolar. Okay, kenapa kita tak tulis? Contohnya kan, okay, macam item ni, kita tak tahu dia apa color. Macam kat sini just, dia show, kat sini just apa ni. Okay, 9 color. And, tapi kalau kat listing tu kita cakap 20 color, padahal barang kita 9 color. Okay, benda ni memang akan jadi bahaya after sale. Aku punya kat after sale maksudnya bila orang dapat nanti, okay, dia mungkin akan complain. Okay, dekat description cakap 20 color kan. Okay, tapi bila dapat 9 color. Okay, so dia ada hak untuk minta return and others lah. So memang jangan buat macam tu. Sebab tu yang aku cari juga 20 color ni. Okay, macam tu maksudnya. Bahaya eh. Okay, kita jual barang yang kita tak stick kat description, memang customer ada hak nak refund. So memang bahayalah daripada segi refund dan dari segi return, benda tu akan peningkan. Okay, macam aku pula kalau dari case return ni memang aku tak return, dia akan peningkan. So aku refund je. Bila refund ni rugi lah. Okay, macam tu lah. Okay, kalau item tu rosak tak ada masalah, kita boleh open dispute. Okay, kalau dari segi open dispute tu, kita boleh minta dekat customer kita kenapa dia open case apa semua tu kan. Okay, yang tu tak, ya, cerita bahagian lain lah. Ni saja nak jelaskan bagi apa faham ya. Okay, then sebabnya dekat sini tak jumpa juga 20 colors, dah ada 16, yang ada pun 16 color. Okay, macam okay, item ni pun sebenarnya bagi aku murah ni. So tak apa, kita try copy nama dia blog ni. Strip line non waterproof RGB. Okay, try copy, jangan copy semua. So terlampau panjang, dekat eBay dia ada limit je, 80 word je. So try copy ni, masuk ke eBay, try paste. Alamak.
Okay, try paste. Tengok orang lain jual macam mana. Okay, yang macam ni 5M. Okay, kita check. Okay, macam yang ni okay. Sebabnya okay, macam tadi dia memang kita dah stick dekat gambar apa semua 20 colors. Okay, so kat sini nampak dia tulis LED stripe light and dia tak cakap. Dia just cakap waterproof. Okay, ni contohlah. Okay, so item yang macam ni dan dia juga item location Hong Kong and so dia pun 3000. Harga dia $14. Okey. Jadi case dekat sini kita check lagi. Check lagi mana entah. Okey. Okey. Okey, so kita check lagi dia punya description lah. Check lagi tengok dia ada apa kali. Tengok dia punya description dia sama dah macam yang kita tadi. Okay, yang ni waterproof, ikon. Okay, check balik yang tadi. Sebab nampak macam, aku nampak macam aku nak try list pula item ni. So, super bright. Okay, tengok kan, kita tengok dia punya spec. Okay, ni package include, 12 volt. Nak senang tengok kat package include dah. Okay, kat AliExpress ada package include. Okay, kat ni lah, kat AliExpress ada package include. Kat sini dia ada buat. Kat sini dia tak buat package include pula eh. Okay, tapi LED type dia 50-50 SMD LED. Okay, so kat sini 50-50. Saya cakap lagi SMD tu aku tak sure juga benda apa. Okay. Okay, jadi for me macam item ni sebab okay, daripada segi macam barang ni dia tak cakap pun. Tengok ah light color dia cakap item ni nampak color ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay. Dia ada blue red. Okey, kita tengok kat AliExpress ni kat eBay. So kita tengok kat AliExpress ada tak blue red apa semua tu. Okey, so ada eh. Ada blue, ada red, ada semua-semua color tu dan putih. Okey, dan modal kita je $9 and kita ada kita dapat supplier yang gunakan USPS eh. Okay, USPS ni memang macam ni. Okay, paling lambat pun dalam 17 hari dia sampai dekat customer kita ni. Okay. Okay, cuma kita kena tukar lah. Okay, jangan confuse lah. Okay, macam tadi LED juga. Okay, tapi, okay nak tunjuk. Okay, ni LED tadi, 20 colours. And dia memang mahal sikit. Okay, sekarang sebab tadi kita buat research dekat AliExpress, tak jumpa langsung supplier dia 20 colours. Jadi, secara tak sengaja je, kita jumpa benda lain. Okay, kita jumpa LED yang jenis ni pula. LED ni dia biasa sikit lah. Dia memang jenis biasa sikit. Dia murah sikit. Okay, ha, daripada segi ni pun dia memang lain. Dia punya waterproof IP67, IP68 apa semua tu. Okay. Then okay, dekat sini dia just ada ni lah. Dia ada kat sini je. Okay. Dia tak ada. Okay, daripada specification ni. Kalau kat sini dia main meter kan. Dia makin panjang, makin panjang. Okay, so kat sini dia jual 5 meter juga. Okay, cuma beza dia dia ada colour lah. Colour, okay, kat sini kita tadi pun ada juga colour. Okay, kita nampak kita kena tekan lah one by one. Okay, nampak harga lain lah. Okay, ni kalau 5 meter 300 LED $38. Okay, so kalau kat dia okay, ni cool white $20. Okay, yang murah dia tadi. Mana yang murah dia tadi? Okay, sekejap. Okay, waterproof biasa. Okay, non-waterproof. Dia punya tadi yang agak murah. Yang barang macam ni memang kita agak pening sikit. Tak apa. Sebab dia ada banyak. Ni kan, dia ada banyak color apa semua ni. Okay, so. Dia ada banyak juga jenis. Ni orang panggil banyak variation eh. Dia ada types dia, non-waterproof apa semua. Okay, tapi tak ada masalah. Kita make sure kan item yang kita nak jual. Okay, contoh SIM kan aku nak jual benda ni ya. Dah hampa nak jual benda ni. Okay, so kita check betul-betul ya. Kita check betul-betul. Dia ni item ni dia ada waterproof tak? Okay, ni non waterproof. Okay, non waterproof kan. Okay, so kita check balik. Sebab tadi tu kita just pandang macam tu ya. Okay, kita check balik. Okay, dia ultra bright, complete lifespan. Okay, spek
Okay, memang dia no waterproof. Okay, so kita buka balik tadi yang eBay tu tadi. Okay, ni ya eBay tu tadi. Tadi tu sebab dia auto select. Okay, so kat sini no waterproof just $6. Kan? Okay, kat sini pula ni no waterproof juga. Ini modal kita ada $9 ni. Okay, dah memang agak tinggi lah ni. $9 dah lebih $3. Okay, untuk item bawah $10 ni aku sendiri pun tak ambil untung banyak, dalam $3 macam tu je. Macam tu, memang aku menjual macam tu. Okay, sebab yalah modal murah kan. Okay, untung tak berapa banyak. Tapi kalau macam ni volume tinggi kan. Okay, so item untuk macam ni kesimpulan ya. Dengan modal yang kita dapat dengan orang lain jual $6 dan modal yang kita dapat $9. Okay, so kita tak boleh jual. Tak, okay, kita tak boleh jual sebab supplier kita dah mahal. Kecuali after kita cari balik kat sini untuk lampu RGB stripe ni dan non waterproof murah daripada $6, maknanya murah daripada dia ni kan, murah daripada dia ni $6, tak ada masalah, kita boleh jual. Okay, macam ni supplier pun dah set $9 kan, so memang dah jadi agak mahal lah. Macam tu. Okay. Okay, lagi satu untuk item-item yang macam ni, perhatikan eh. Kalau dia cakap ada wifi apa semua ni. Ada wifi, sini ada wifi. Okay, yang ni terakhir. Okay, kalau dia cakap ada wifi tu, tapi supplier kita tengok kat last press, dia tak tulis pun ada wifi. Barang-barang ni masih akan sama macam tadi. Macam tadi, barang tadi seakan-akan sama. Tapi kalau daripada AliExpress tak ada wifi, tapi kita compare dengan yang ada wifi, dengan harga yang ada wifi dan description pun kita letak ada wifi, yang tu memang customer boleh minta refund sebenarnya. Ada hawk, dia ada hawk. So jangan buat macam tu, jangan sekali buat yang tu. Okay, jangan jual barang yang beza. Contoh description kita cakap ada wifi, ada lampu, lampu pun ada 20, tapi bila customer dapat lampu dah 9, wifi pun tak ada, memang yang tu memang berbahaya, memang akan rugi banyak lah. Kalau banyak sold, banyak lagi rugi lah kat situ. Sebabnya kita dikira menipu. Kita dikira memasukkan description. Kita dikira macam bagi item salah. Customer ada hak, customer kau purchase dan kita kena ambil tindakan lah. Ibiak ketiasan kat kita. Okay, so ni salah satu cara product research. Sekali dengan pesanan nasihat apa perlu buat, apa tak perlu buat. Okay, then kita sambung next item. Okay, jadi so conclusion dia, kita tak jumpa untuk 20 color tadi, betul ya? Color express. Dan item lain pun mahal. So, kita pangkah semua ni. Tak payah jual. Jual benda lain pula. Jual benda lain, kita boleh survey benda lain lagi kan? So, tak ada masalah. Okay, then kita survey second item. Okay, so first kali, the important things in product research ni, kita betul-betul kena perhatikan dekat 5 benda ni ya. Okay, salah satu ni kita kena perhatikan jenis barang tu betul-betul. Okay, kita kena make sure macam item tadi tu, item lampu 20 color kan, yang first kali tu yang aku tunjuk buat research tu. Okay, so kena make sure item yang kita research tu, kita kena check dekat AliExpress pun yang 20 color sebenarnya lah. Jangan research barang lain. Okay, sebab barang lain dia akan jadi harga pun lain. Jadi kita research benda yang salah lah. Kita nak jual LED tadi tu, then kita research benda lain. So tak ada guna kita punya research. Kalau kita check harga pun semua, dia jadi tak samalah. Sebab kita dah salah daripada awal, kita salah tengok kat item. So yang lain pun salah lah kan. Sebab yang first tu kita tak jaga. Okay, so make sure betul-betul barang tu betul-betul yang macam apa yang dekat tajuk tu. Okay, then yang second, okay, kita kena tengok dekat bahagian shipping and item location competitors yang kita ada tu. Okay, contoh dia, okay, contoh dia kalau competitor A, CA ni dia punya shipping $5 tapi dia guna ekonomi dan laku. Okay, then kalau kita tengok dekat suppliers kita, and dekat suppliers kita kalau guna USPS pun just $3. So kita just guna yang paling laju. Kenapa kita nak guna yang mahal tadi dan slow?
Sebab ada je yang USPS yang murah, DHL pun ada juga yang free yang aku pernah jumpa sebelum ni. Okay, jadi dia tak semua item macam tu. Tapi at least kita kena try untuk cari. Okay, yang untuk bahagian item location ni, okay, let's say kalau kita jual barang tu, kita ambil daripada China, kita tak ambil daripada US. Kita dekat AliExpress pun, kita choose ship from China. Jadi, kalau kita nak tengok kompetitor kita pun, kita tengok yang daripada China juga. Okay, so contohnya, kompetitor kita, si A ni, dia jual $5 menggunakan ekonomi shipping. Okay, tapi dia dekat US. Item dia. Jadi, kita tak payahlah nak compare dengan dia lagi. Kecuali, kita pun memang kita punya niat nak ship from US juga. Jadi, kena tally. Kalau niat kita nak ambil item tu, ship from China. So, kita punya research pun kena tengok competitors yang ship from China juga. Macam tu lah. Okay, kalau kita tak tahu. Kita tak tahu nak ship either China or US kan. Sebab kita first time nak research. Okay, so apa yang penting, kita gunakan USPS atau DHL. Okay, yang tu untuk item $20 or $30 above. Okay, untuk item yang $20 and $30 above tu, kita memang kena elakkan. Elak sangat-sangat guna e-packet ataupun AliExpress standard shipping. Kalau ekonomi tu, lain lah. Kalau ekonomi tu, saya cakap memang 3 bulan. Tambah dengan COVID kan sekarang ni kan. So elakkan. Kalau boleh, kalau item macam tu. Kalau item $50 and above. So memang kena elakkan lah. Okay. Sebabnya kita kena elak. Kalau barang kita lambat, customer akan complain. Jadi dekat situ yang akan jadi puncanya account kita kena suspend. Dekat sini kita nak elakkan ni bila account kena suspend. Okay. Cara dia satu je. Kita kena ship barang dengan laju. Okay. Even kita guna e-packet, AliExpress shipping, even dia stick kat situ, dia punya shipping frame dia 35 days sebenarnya kan. Okay. Tapi, the fact is, lebih daripada tu. Memang sekarang ni memang slow. Okay, jadi buat masa ni memang, okay, kita elakkan barang daripada shipping from China. Macam tu. Sebab before ni kalau kita guna shipping from China, kalau kita guna e-packet pun memang okey, paling lambat pun dalam 45 hari. So untuk buat masa ni COVID atau ke depan kita pun tak tahu virus ni sampai bila. Okey, so kita guna ship from US dulu buat masa ni. Kalau boleh maintain, kita maintain je. Kita cari item yang ngam untuk US. Okey, sebab kita tak mahu risiko kita barang lambat. Sebab barang lambat ni memang itulah punca utama account kita nak kena suspend. Sebab tu je. Okay, sebab tu yang ada account yang kena flag apa semua tu kan. Yang ramai tanya kena flag. Okay. Yang tu tak ada masalah. Sebab eBay ni dia flag sebab orang tak faham konsep dropship ni. Orang selalu guna sebab dekat YouTube pun, dekat mana-mana pun, mostly just ajar guna e-packet dengan AliExpress dan shipping. Padahal benda tu lah punca utama yang akan menyebabkan account kita kena suspend. Okay, so memang kita nak elak benda tu. Then, okay, yang ketiga is harga barang lah. Harga barang tu kita tengok, kita ambil yang paling tinggi satu. Tapi harga barang yang ada sold lah. Jangan ambil harga barang yang tak ada sold. Okay, tengok harga barang yang ada sold. Kita choose the highest and the lowest. Yang the lowest pun yang ada sold. Jangan compare benda yang tak laku. Sebab kita nak tengok prestasi. Kalau orang lain boleh buat, kita pun mesti boleh buat. Okay, jadi kita kena ambil dua kompetitor macam tu and then kita boleh research dia punya item potential tu. Okay. Dengan harga tu, okay, contoh si A jual $10 and si B jual $5. Okay, then kita boleh letak je tengah-tengah $7.5. Okay, kan? Okay, so yang keempat, spesifik barang. Okay, ni item specification. Okay, untuk barang elektronik ni, okay, contoh macam tadi, sebab tu aku tunjuk barang elektronik. Okay, salah satunya, kalau kita tak cekap, kita tak tahu material, okay, memang tak, jangan jual. Okay, item elektronik ni, features memang banyak. Tapi,
kalau kita tak cekak, kita tak tahu contohnya macam tadi, kod untuk waterproof. Contohnya IP6, IP7, IP8, okey. Yang tu memang kod-kod untuk waterproof. Okey, untuk barang-barang elektronik ni pula, lain spesifikasi dia, lain harga dia. Contoh nak senang faham, okey, kita tengok lampu kan, harga bulb dekat DIY, okey, contoh. Okey, kalau watt dia lagi tinggi, harga ni mesti akan lagi mahal. Okey, so dekat situ, contoh macam item tadi, kita research barang yang murah. Tapi kita nak jual pula dengan harga yang lebih tinggi. Tapi susahlah bila kita contoh tadi kita ambil IPC. IPC modal dia just $6. Tapi kalau kita nak jual $20, memang tak boleh. Memang harga pasaran untuk LED yang spesifikasi IPC, memang harga dia tak boleh tinggi sangat. Kalau kita letak tinggi, okay, possibility untuk tak laku tu memang tinggi lah. Jadi kita nak elakkan listing buang masa ni. Kan, siapa-siapa pun kita bila kita buat tu nak ada sale, bagi perfect. Okay, so okay, ni last one, kita kena tengok jumlah barang yang dijual. Okay, item sold, total item sold tu kita kena tengok. Okay, penting dia dekat situ lah. Bila kita tengok barang yang tak ada sold ni, sebenarnya sometimes orang dia research. Okay, dia research harga, dia tengok kompetitor dia. Tapi kompetitor yang dia tengok tu, dia tak tengok harga. Contoh CA tu dia jual $30. Okey. Tapi tak laku pun. Then dia even custom apa competitor tu tak laku, dia still follow competitor tu. Okey, salah. Kita tak payah buat macam tu. Kita kena follow orang yang ada sold, orang yang pernah jual. Okay, kalau lagi banyak lagi bagus, kita follow dia. Okey, dari segi situ item description dia pun kita boleh follow. Macam itulah kita ikut orang yang buat yang laku, jangan ikut yang tak laku. Selalunya orang tengok yang tak laku ni sebab dia jual mahal, sebab kita pun nak jual mahal. Bukan macam tu, kita jual kat marketplace, kita kena pentingkan benda tu laku, even terjual sikit je. Tapi kita kena tengok jugalah, okay, apa modal kita banyak mana. Kalau modal kita tinggi, kita kena ambil tinggi. Okay, risk management kita pun kena ambil kira benda tu, sebab risiko tu pun tinggi kalau kita jual barang elektronik. Contoh dia nanti, contoh-contoh risiko dia after customer dah dapat barang. Okay, then barang elektronik kan, kita pun tahu postman ni macam mana dia punya post, dia main baling-baling kan. And then problem lagi satu, kita tak tahu supplier kita punya packaging macam mana. Okay, jadi kita kena fikir risk-risk macam tu. Okay, contohnya kita jual barang $50. Okay, tapi after dapat customer tu dapat barang rosak. Okay, barang rosak susah. Kita memang kalau nak return ni memang menyusahkan belik. Macam aku sendiri pun just refund. Okay, tapi sebab tu lah kita nak kurangkan risk kita. Okay, cara nak kurangkan risk kita tu, kita kena ambil yang barang modal rendah sikit. Untuk permulaan, kita ambil yang below $10. Okay, sebabnya bila kita jual below $10 ni, okay, salah satunya yang paling penting bila kita jual barang murah, kita pakai ekonomi shipping pun tak ada masalah. Okay, di balik space tu. And then kita nak ligan, kita nak kejar kita punya level tu, which is kita nak dapatkan promoted listing tu. Sebab tu yang paling penting. Sebab tu aku suruh jual barang murah. Okay.